Greetings. Hi, hi Kickers. Hi, Mama Normie. Hi, Chita Pa. Hi, Papa Magai. Darling. Huh? Papa Magai, Mama Normie, my balls. Daddy. Ah. Mami, you ada apa komen tentang anak teruna you yang sangat ting-tong ni, Azad Jasmine? Tak ada komen apa dah. No komen about him. No komen. Tak ada kan komen pasal dia. Macam tu. Tengok dia. Lekir sangat orang. Lekir sangat kan puasa.